nak tidur malam, tanya, peringat, baca 11 kali sebelum tidur malam. Bacakan dua ayat ini ketika mana kita nak tidur malam. Nak tidur malam ni semua ni. Pasti kawan-kawan peringat sama-sama. Duduk di asrama, duduk di rumah, nak tidur malam, tanya, peringat, baca 11 kali sebelum tidur malam. Nak tidur pukul 11, baca pukul 11. Nak tidur pukul 12, tidur, baca pukul 12. Nak tidur tu baca. Sebelum ada berita, sebab kita baca semua dah, Bismillahirrahmanirrahim, 21 kali ataupun 41 kali, kita baca 4 kul ataupun 3 kul. Kemudian, sebelum tu kita baca ayat kursi. Lepas tu kita baca 3 kul ataupun 4 kul. Iaitu baca qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad, qul a'udzubil falaq, qul a'udzubir nas, 3 kali. Ataupun kita baca 3 qul, baca qul huwallahu ahad 3 kali, qul falaq 3 kali, qul a'udzubir nas 3 kali. Lepas tu kita mengucap. Sebelum kita mengucap tu kita baca ni ya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum ni. Lepas tu last kali, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha illallah. Dalam hati kata Allah jua Tuhan aku. Okey, tu tidaklah soalan Sayyidina Muhammad. Okey, laqad ja'akum rasulun min anfusikum ni, kalau kita baca sebelah kali ni, kalau bahasa klinikal lah, dia dos yang paling kuat sekali insyaAllah di akhir zaman ni. Maknanya siapa-siapa mengamalkan ni, dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mampu untuk mendepani ujian-ujian yang berada di depan kita ataupun dipanggil fitnah akhir zaman insyaAllah, dan meletakkan orang yang bacanya di atas saf kebenaran di akhir zaman insyaAllah. Masalah Sayyidina Muhammad. Taib, sebab susah di akhir zaman ni nak duduk dalam kumpulannya benar. Sikit masa lagi, lagi susah. Lepun dah susah dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dah susah. Tadi saya tengok dalam berita harian online, Menteri Besar Negeri Sembilan pun sembahyang luar pagar Sa'ad Sayyidina Muhammad. Maknanya itulah situasi yang adalah. Susah kita nak mengamalkan agama, nak mempraktikkan agama, begitu susah Sa'ad Sayyidina Muhammad.